anggota tentera laut laskar dan yang bawahan supaya ikut langkah Laksamana Imran. Kerana beliau juga telah yakin, beliau telah bersama dengan anggota selama ini berpuluh tahun berkhidmat. Bila bersara, beliau sedar bahawa apa yang dilakukan sebenarnya jauh lebih buruk daripada keadaan sebenar. Dan kita nak dengar sendiri daripada bekas pegawai tentera laut diraja Malaysia. Saya persilakan Laksamana Pertama IR Imran Abdul Hamid. Silakan. Terima kasih kepada saudara pengacara majlis. Assalamualaikum warahmatullahi. Selamat berbahagia dan selamat berkenalan. Gempur! Gempur! Ah, tak ramai. Gempur! Ada. Alhamdulillah. Kita tabik. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير الأنام وعلى آله وصحبه الكرام سبحانك لا علم لنا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد. Yang saya utamakan dan saya muliakan sahabat-sahabat di depan saya, ya, sama ada dari PAS, PKR ataupun DAP dan juga penyokong-penyokong Pakatan Rakyat. Saya tabik sekali lagi kerana bersusah payah untuk bersama kami di apa program ataupun wacana untuk menyampaikan maklumat. Tidak lupa juga kepada barisan kepemimpinan PAS, Keadilan dan juga DAP kalau ada, ya. Kita ucapkan terima kasih kepada mereka kerana bersusah-susah untuk berada di sini. Allah Ta'ala berfirman, fa inna ma'al usyusra, inna ma'al usyusra. Maka sesungguhnya selepas kepayahan, kesusahan, insyaAllah Allah Ta'ala menjanjikan kejayaan. Ulang dua kali, sesungguhnya bersama-sama kesusahan, kepayahan ada kejayaan. Tuan-tuan percaya ke tidak? Yeah. InsyaAllah. Orang UMNO dia tak payah perlu buat macam ni. Dia duduk di rumah buka televisyen. TV 1, TV 2, TV 3, TV 3, utusan, berita harian, semuanya hentam kita, betul tak? Tuan-tuan baca ke lagi utusan? Tak baca dah. Bacalah harakah, wajib. Bacalah keadilan, sunat. Ha, ini saya cakap, ya. Kalau tak baca tak dosa, tapi kita kena sokong. Oleh kerana kita Pakatan Rakyat, kita kena sokong. Jadi sebelum saya bercakap selanjutnya, izinkan saya memperkenalkan diri, ta'aruf. Berkenal-kenalan. Boleh ke? Boleh. Saya yang dah kenal-kenal lah. Ini campur logat Perak sikit. Boleh? Faham? Boleh, faham. Asal bukan orang Perak, orang Selangor. Yeah, tapi dah bermastautin di negeri Perak. Berkhidmat di dalam TLDM tak lama. 37 tahun, 8 bulan, 22 hari. 37, 8 bulan, tak lama tak? Tapi adalah sikit kalau berhenti itu gratitui je ada dalam 200,000 itulah. Tapi habislah. Bersara pada 1 April 2010. April Fool. Dia bagi saya April Fool. Jadi untuk makluman rakan-rakan khususnya warga TLDM dan bekas TLDM, saya pernah berada di sini. Mungkin ada yang belum lahir lagi. Saya merupakan kumpulan pertama duduk di pengkalan TLDM di Gebeng tu. Di Tanjung Belang. Pada tahun 1977 kami berkampung di sana. Ada lebih kurang 14 orang. Tidur malam, bangun pagi, dua bot pendatang Vietnam dah mendarat. Dua bot. Jadi kita serahkan apa ni pendatang Vietnam kepada polis. Jadi itulah yang berlaku pada tahun 1977. Jadi lebih kurang saya tahulah apa yang berlaku di Tanjung Belang tu. Adalah justice sikit, memulakan kedudukan di pengkalan BLDM Tanjung Belang. Jadi tapi sekarang tuan tengok alhamdulillah telah pun berkembang dan saya dipahamkan pengundi dia lebih kurang 4000 lebih, betul? Eh? Ada warga TLDM sini? Tak ada. Oleh kerana dia orang buat program. Dia orang buat program, dia tahu kita nak buat program ni. Dia buat program malam, hari ibu bapa ke apa, habis laki bini pergi sana. Besok pagi
Saya dimaklumkan dengar TV apa, TV Kuantan, TV Pahang ni, dia kata besok ada program mulai pukul 9. Tuan-tuan pergilah, pergi. Ada apa ambil? Tapi dalam masa yang sama tuan-tuan ada kempen. Kena kempen boleh ke? Oleh kerana kita nak mempertahankan kemenangan Don Berserah ni. Betul? Dulu menang berapa ribu? Dulu menang 1,500. Kali ni kita nak menang 3,000. Boleh ke tidak? InsyaAllah. Ha, InsyaAllah. Eh? Jadi pada malam ni, kedatangan saya selaku Panglima dah pencin. Tak ada askar dah. Dah tak ada askar. Jadi saya nak tuan-tuan ni jadi balai tentera kami. Boleh ke tidak? Boleh. Ha, boleh buat. Macam mana nak buat? Tiap-tiap seorang kena pujuk orang yang sokong UMNO Barisan Nasional ni. Kena pujuk orang-orang UMNO Barisan Nasional supaya lebih cerdik, lebih bijak. Tuan-tuan kita tahu dah memang bijak. Oleh kerana tuan-tuan sekarang apa yang dibagi kita ambil dah. Bila pilihan raya, kita akan pangkah abu. Asal bukan UMNO kita pangkah lah. Asal bukan Dacin tuan-tuan pangkah, betul? Saya yakin dan percaya orang di sini. Tapi kita tak cukup kalau orang di sini je. Kesian kepada apa ni, wakil rakyat ataupun calon Don yang akan bertanding di sini. Oleh kerana kita perlukan kekuatan lebih pada ini. Jadi kita gunakan multi level marketing. Boleh? Seorang dapatkan 3. Dah dapat 3, 6. Dapat 6, 9. InsyaAllah kalau dapat seorang 10. Dalam ni kalau dapat 100 lagi bagus. Tentu kita menang. Saya tidak? Ha, InsyaAllah. Kita bukan nak menang Don saja. Kita kena menang parlimen juga. Oleh kerana sekarang ni, kalau kita menang Don saja ataupun parlimen saja, tanyalah wakil-wakil rakyat dan yang telah menjadi wakil rakyat dan menjadi ahli parlimen. Mereka tidak dapat peruntukan satu sen pun. Zolimnya UMNO Barisan Nasional ni, peruntukan tak diberi kepada wakil rakyat, tak diberi kepada ahli parlimen. Oleh kerana mereka zolim, mereka nafikan hak mereka. Jadi kalau tak ada peruntukan, macam mana nak bantu rakyat? Ya? Tuan-tuan tahu ke cerita ni? Tak tahu. Ha, tak tahu, saya beritahu malam ni. Sebab itu, mari kita sama-sama pastikan wakil kita sama ada daripada Don ataupun ada daripada parlimen, kita pastikan menang. Bantulah mereka untuk menyumbang satu kerusi untuk Don dan juga satu kerusi ni untuk parlimen. Eh, tuan-tuan, orang Berserah ni, endak ke lagi menteri besar yang ada ni? Endak ke? Tak mau. Endak ke menteri besar yang menunjukkan isyarat lucah? Endak ke menteri besar yang menunjukkan punggung? Tak nak dah. Jadi kita selaku bala tentera untuk apa ni, PRU yang akan datang, tuan-tuan menjadi tanggungjawab tuan-tuan. Sebagaimana sahabat kita kata, bila pangkah tu dengan bismillah dan apa, jadi ibadah lah. Eh? Bila kita lontar, kita gumban UMNO Barisan Nasional, insyaAllah lagi ibadah. Oleh kerana mereka itu zalim. Betul? Setuju? Setuju. Ha, sekarang ni dirasuahnya. Dia bagi brim bagi tu. Bagi tahu orang Barisan Nasional ataupun yang menyokong UMNO Barisan Nasional, mereka dikira lebih cerdik, lebih bijak apabila memangkah apa ni, Pakatan Rakyat semasa PRU13 ini. Betul? Setuju? Oleh kerana apa? Sekarang ni dia dah sapu dah. 1,000 ambil, BRIM ambil, 3,000 ambil, apa yang dia bagi semuanya ambil. Bila dia pilih Pakatan Rakyat, apa kita bagi? PTN percuma. Nak ke tak nak? Orang sini memang tak. Kita kena bagi tahu orang UMNO Barisan Nasional ni. Dia kena sedar dan insaf. Boleh lagi untung. Kalau orang Cina kita, orang Cina kata double untung lah, 8-8. 8 luar kali tu. Boleh untung. Ya, kena bagi tahu. Mungkin mereka tak sedar keadaan ini yang berlaku. Ya, kita kena bagi tahu. InsyaAllah dengan cara itu, kalau mereka insaf, mereka sedar, kita akan sama-sama dapat menikmati apa ini, manfaat. Bukan itu saja, apa lagi? Minyak kita nak turunkan. Bagi tahu dia, tak nak ke minyak diturunkan? Oleh kerana sekarang kita lihat, kalau dia bagi BRIM 500, yang 1,000, yang 3,000, bukan semua orang dapat. Betul? Bukan semua rakyat biasa dapat. Dia bagi BLIM, bantuan lesen satu Malaysia, RM190. 100 je dia bagi driving school, RM90 dia baginya ni kroni pemuda UMNO, company pemuda UMNO. Jadi apa maknanya tu?
Mereka mengkayakan kroni, memperkayakan diri mereka. Jadi tuan-tuan dan puan, ini maklumat-maklumat mungkin tuan-tuan dah tahu, dah mengetahui. Jadi kita pastikan maklumat ini sampai kepada penyokong-penyokong UMNO Barisan Nasional supaya mereka berubah kepada kita dan memangkah apa Pakatan Rakyat. Boleh ke tidak ni? Boleh. Selama 37 tahun 8 bulan 20 hari di dalam TLDM, saya telah berkhidmat di berbagai-bagai tempat. Antaranya saya katakan tadi di Tanjung Gelang, ya. Kami berkhidmat di NU. Kalau ada rakan-rakan bekas tentera laut bersama saya yang di kapal KD Rencong pada lebih kurang tahun 1977-78, kami petrol mengawasi pantai Lahad Datu Kudat Sandakan tu satu minggu tak turun tanah. Satu minggu belayar. Pergi balik untuk mengawasi tiada penceroban apa ni berlaku. Tapi malangnya sekarang dengan keadaan yang lebih canggih, yang lebih dikatakan boleh berlaku, boleh bocor, ya. Tuan-tuan percaya ke ada ke tentera Sulu ni? Ada. Percaya ke? Kita tanyalah menteri, khususnya menteri pertahanan yang mempertahankan, kata wow tentera Sulu kuat dia. Kita tanya dia, apakah kekuatan tentera Jamalul Kiram ni? Berapa kapal dia ada? Berapa apa kereta kebal dia ada? Berapa apa senapang apa meriam besar dia ada? Tak ada sebenarnya, tiada. Kalau kita lihat apa yang berlaku sekarang, dan tidaknya apa? 10 kawasan keselamatan telah diisytiharkan, betul? Dalam 10 kawasan apa ni keselamatan Sabah Timur tu diisytiharkan, dalam tu ada 7 kawasan parlimen, 15 kawasan DUN. Jadi apa maknanya tuan-tuan dan puan? Fikir sendiri. Buatlah pentafsiran sendiri. Jadi kita lihat apa yang dibuat, apa yang dilaksanakan ke arah keuntungan politik. Betul? Jadi kalau kita baca surat khabar, sama ada dalam Sina ke ataupun yang surat khabar letter baca ke, kita senyum saja. Memang kita simpati dengan rakan-rakan kita yang terkorban. Mungkin orang faham pun ada terkorban, kita simpati. Tapi saya menuntut, ya, dikatakan mereka tu wira selepas mati dinaikkan pangkat, betul? Yang polis tu naik ke sampai inspektor ke apa, betul? Ya, tapi kita nak lihat apa yang diberi kepada orang yang hidup nanti, perwira-perwira kita yang akan balik daripada Lahad Datu nanti. Kita nak lihat apakah sumbangan yang diberi oleh kerajaan selepas mereka berkhidmat 2 bulan 3 bulan di Sabah Sarawak, di Sabah khususnya di Lahad Datu. Betul, setuju? Setuju. Kalau diberi imbuhan, insya-Allah dapatlah mereka selesaikan hutang sikit dah. Sekarang ni banyak terlibat dengan Ahlong, ya. Rakan-rakan kita, ya. Tak tahulah warga TLDM di sini, ya. Tapi apa yang penting, sebagaimana diterangkan kepada sahabat kita, saya 37 tahun 8 bulan 20 hari boleh menyertai Pakatan Rakyat. Bukan nak buat harta. Saya masuk Pakatan Rakyat bukan nak buat harta, tetapi nak membenteras kezaliman yang berlaku, khususnya rasuah di dalam Kementerian Pertahanan. Kita lihat perolehan kapal selam berlaku rasuah. Kita lihat apa ni perolehan helikopter berlaku rasuah. Ini tuan-tuan tak tahu, tapi kami tahu. Kami lihat keadaan yang berlaku. Yang untuk warga TLDM baru-baru ni, apa Kementerian Pertahanan nak buat? Dia nak beli 6 biji LCS, Littoral Combat Ship, ataupun kapal combat persisiran pantai. 6 biji harga sampai 10 bilion. Tuan-tuan boleh percaya ke 10 bilion untuk 6 biji kapal? Mungkin tuan tak tahu apa dia tu LCS. Kapal peperangan ni, kapal combat untuk persisiran pantai saja, ya. Sedangkan sebelum ini kita ada perjanjian, Kementerian Pertahanan berjanji dengan TLDM akan membuat 27 biji petrol vessel. Petrol vessel inilah yang kita gunakan untuk menjaga aset-aset kita di tengah laut. Platform-platform kita di tengah laut. Kapal inilah yang sesuai untuk menjaga kita punya apa ni pelantan minyak. Baru buat 6 biji, dia dah tukar ke jenama lain. Tuan-tuan fikir pasal apa dia tukar jenama lain? Ya? Oleh kerana yang PV 6 biji ni dia dah tahu. Dia punya persenjataan dah tahu, enjin dah tahu, reka bentuk dah tahu. Dah susah nak buat komisen. Betul?
Dan kalau kapal baru, enjin baru, senjata baru, sistem baru, reka bentuk baru, oh semuanya komisen tuan-tuan dan puan-puan, ibu-ibu, ayah-ayah ni. Jadi kita nak halang ini berlaku, ya. Kita dah cukup lah, duit rakyat memang dah kena kepeh dah, dah kena sapu dah, terlalu banyak. Bayangkan dilaporkan oleh Global Finance Integrity sejak 2000 sampai 2011-2012, satu triliun ringgit Malaysia telah bocor keluar daripada negara kita. Bocor pasal apa? Lari daripada tax, rasuah dan macam-macam lagi kaedah dilarikannya. 2012 saja ada 200 bilion bocor. Kita lihat bekas timbalan, bekas Perdana Menteri kita ada harta 164 bilion Malaysia ringgit atau ringgit. Mana datang tu? Nah, tadi Dato' Sri Anwar cerita anak dia saudara apa? Saudara Arab, betul? Ini bapak dia pun bilion-bilion juga. Memang kita tahu, ni kita dengar di Argentina dia ada ladang. Dengar je dia ada ladang lembu katanya. Tapi kita tak dapat kesan. Saya pergi ke Argentina, tanya orang Argentina, dia tak tahu pun, tak kenal pun Mahathir punya. Tak kenal. Tapi kita dipahamkan dia ada. Sebab tu dia jatuh kuda di Argentina. Ada dengar tak dulu dia jatuh daripada kuda? Inilah kelaku. Ni pemimpin. Berteras rasuah. Kita hapuskan rasuah. Rupanya dia bapak rasuah. Kami lima orang jeneral-jeneral ni dicop. Khususnya dari menteri-menteri yang bukan, dia kata kami ni pengkhianat. 30 tahun Dato' Ghafir berkhidmat sebagai timbalan Panglima Tentera Darat. Dicopnya pengkhianat. Tuan-tuan, saya nak tanya. Siapa yang beri kad pengenalan ataupun IC kepada pendatang asing tanpa izin di Sabah Sarawak? Siapa? Di Sabah? Siapa? Mahathir. Sekarang siapa yang jadi pengkhianat? Mahathir. Kita anggap Mahathir merupakan pengkhianat nombor satu. Walaupun Dato' Sri kata dia tak akan balas dendam atau apa. Kalau berbuat kesalahan, takkan kita tak menghukum? Bukan kita suruh dihukum. Kita panggil hakim-hakim kita, pendawa panjang kita, panggil Cik Dek bagi sini. Apa hang dah buat kepada rakyat Sabah? Hang menang pilihan raya sampai berapa kali di Sabah sampai dapat Malaysia? Hang tipu rupanya. Kerajaan haram rupanya selama ni. Betul? Dapat kerusi haram, ambillah sampai kata haram. Kami terana juga di Perak. Tuan-tuan ingat apabila kerajaan kami dirampas secara tidak demokratik. Yang Menteri Besar sekarang, bukan main. 6 Februari dia buat sambutan hari ulang tahun. Memerintah Perak selama 4 tahun. Tak malu merampas kerajaan secara itu yang diketuai oleh ni Najib ni. Dengan Kuala Najib. Datuk sambut. Tuan-tuan bayangkan, ada keberkatan ke agaknya negeri Perak ni? Tak ada. Negeri Pahang ada dah. Lepas tunjuk bungkuk, lepas tunjuk tanda ni, pemerintah. Macam mana? Sekarang ni kita nak lihat. Kita minta rakan-rakan kita di Bentong menang dalam pilihan raya akan datang. Parlimen. Kita nak tengok ada orang janji nak potong telinga tak? Lepas tu nak terjun dalam sungai Pahang. Betul? Kita nak tengok dia tunai janji ke tidak. Saya dengar dia dah kecut dah. Dia kata itu acah-acah je, bukannya betul. Tapi berani cakap di halayak ramai. Sekarang ni kita cabar dia lah. Simpan janji. Kita hantar wakil kita. NGO lain nasib. Kita lihat sama ada dia boleh bertahan lagi di Perak. Mudah-mudahan dengan kejadian ni kita nak lihat wakil kita lah pula jadi. Ini kawan saya ni, Tuan Ibrahim ni. Tuan Ibrahim bawah ni hero kita belakang, yang bawah saya tak cam. Tapi kalau Tuan Ibrahim, Dato' Tuan Ibrahim bertanding di Dun Negeri Pahang, kita doakan semoga mereka menang. Dan kita doakan semoga dia dilantik sebagai Menteri Besar Pahang. Nak ke tidak? Ya. InsyaAllah kalau ulama memimpin Negeri Pahang, balak Pahang tak hilang lagi dah. InsyaAllah kita buat jalan ya, yang Kuala Lipis punya tu, untuk orang Kelantan jalan nak pergi Kuala Lumpur tu, kita buat lebuh raya. Boleh? Setuju? Ya. Kita tidak, duit kita hilang itu saja. Dirampas oleh ni pemimpin-pemimpin UMNO Barisan Nasional. Kita lihatlah, ketua cawangan pun dah kembang dah. Dah kepak dah. Jadi memang kita dah tak boleh redha. Ini menjadi pada malam ini, tuan-tuan kena janji. Janji dalam hati ya dengan saya. Menjadi tanggungjawab, pujuk penyokong-penyokong UMNO Barisan Nasional supaya menyokong kita di dalam PRU yang ke-13. Datuk, Tuan Guru ni, Tok Guru ni Aziz kata, PRU 13 merupakan peperangan
medan peperangan demokrasi. Setuju? Setuju. Memang kita bukan nak berperang kan, ni ada SP ni kan, dia kata saya menghasut pula tak. Ya. Sebenarnya SP itu pun menyalahkan tanggungjawab, ya. Dia kalau boleh dia nak berehat di rumah juga. Tak sepatutnya datang sini, tapi di arah, ya, untuk merekod, mengambil. Tapi kita yakin dan percaya mereka juga boleh berfikir, ya. Mereka juga mendapat maklumat sebenarnya apabila kita bercerita, bercakap ni, ya. Memang itulah tanggungjawab mereka, kita hormati mereka. Tapi janganlah hianat kita pula, tak? Buat tanggungjawab, buat itu, berkawanlah dengan rakan-rakan kita, yang menyokong Pakatan Rakyat. Ya, kita di sini bukan fitnah, kita tak ada cerita fitnah pun. Apa yang saya katakan ini semuanya perkara yang berlaku, yang telah berlaku, dan kita nak halang supaya ia tidak berulang. Ia insyaAllah tidak akan berulang apabila Pakatan Rakyat memerintah. Tuan-tuan percaya ke tidak? Tak percaya, kita bagi peluang kepada Pakatan Rakyat yang akan datang. Ya, tuan-tuan menjadi kuasa, menjadi tentera yang akan menentukan ni. Bila PRU ataupun peperangan rakyat umum ke-13 diisytiharkan, PRU ke-13 diisytihar, tuan-tuan diminta menyerang. Menyerang mana? Pusat-pusat mengundi. Betul? Bawa ballpoint pen yang betul. Ya? Pangkahlah apa? Abu, asal bukan UMNO, asal bukan Dacing, tuan-tuan pangkahlah. Ya? Yang kita tahu di sini, ni bulan. Bulan akan bertanding melawan UMNO. Pangkah bulan. Betul? Boleh ke tidak ni? Sama-samalah kita usaha ke arah itu. Kita di Pahang, kita nak buang Menteri Besar. Di peringkat negara, kita nak buang siapa? Najib. Apa salah kita nak buang Najib? Pertama, adakah Perdana Menteri dalam dunia ni mengharam jadahkan rakyat dia? Adakah? Ada ke tidak? Najib buat ke tidak? Siapa jadi bangsa? Orang Felkra, orang Felda. Orang Felda tu siapa? Kita jugalah rakyat jelata, betul tak? Kena ingat ni, bagi tahu orang UMNO, Barisan Nasional ni, orang yang kamu sokong nombor satu ni mengharamkan jadah rakyat. Kamu pun kena juga, kata. Kamu pun sama kena. Kemudian apa dibuat lagi? Allah Ta'ala dah bagi amaran, walan tarba' angkal yahudu wal nasara hatta tattabi' millatahum. Allah Ta'ala dah bagi amaran, memang apa ni, selama-lamanya Yahudi dan Nasara tidak akan bersetuju dengan kita selagi kita tak ikut cara hidup ataupun agama mereka. Tapi apa dibuat? Datuk Seri Anwar dah cakap, bayar 77 juta bayar kepada EPCO untuk menasihatkan dia mendalam urusan negara. Tuan-tuan percaya ke UMNO ni, apa Zionis ni boleh menasihatkan kita untuk benda-benda baik? Sebab itu kita lihat apa yang berlaku di semasa Bersih 3, Bersih 2. Bagaimana arahan-arahan pemimpin UMNO menganiaya rakyat. Itu lebih kurang dia macam Yahudi hentam dengan Palestin, betul? Cuma tak bunuh je. Yahudi menganggap kita goyim, binatang ternakan. Sebab itu kita bimbang dan curiga kalau Najib ikut nasihat Zionis, maka kita sebagai rakyat bersiap sedialah. Sebab itu kita lihat kematian berlaku di Lahad Datu. Kita bimbang dan khuatir apa ni falsafah ini digunakan. Lagi satu, matlamat menghalalkan cara. Sebagaimana diceritakan oleh Dato' Fauzi tadi, untuk mengendurkan sokongan kepada Anwar, kalau boleh hapuskan Anwar. Ini semua ajaran-ajaran Yahudi, protokol, 25 protokol Yahudi. Dia menggalakkan kita berperang. Berperang berlakulah dekat di Lahad Datu. Siapa yang untung? Tuan-tuan fikir siapa yang untung? Kalau tuan-tuan baca keadilan ditulis oleh Hishamuddin Rais, siapa yang untung? Tentera tak untung. Kita makin susah. Orang-orang Sulu ataupun orang Jamalul Kiram tak untung, mati berapa ramai. Yang untung orang yang membuat keputusan. Orang yang berputusan konon-kononnya mendapat simpati daripada rakyat. Tapi rakyat sekarang ni saya yakin dia telah cerdik, ya? Telah cerdik. Sebab itu dia tidak berani mengisytiharkan apa pilihan raya. Ini merupakan satu kezaliman lagi. Betul tak tuan-tuan? Zalim tak ada oleh kerana tidak mengumumkan bila pilihan raya. Tuan-tuan bayangkan di Australia, bulan September, 16 September nak pilihan raya, dah umum dah bulan lepas. Dah umum dah bulan lepas. Jadi bayangkan kita terpinga-pinga. Abang saya nak buat kerja kahwin 12 Mei. Takut.
bertembung dengan ini pilihan raya. Jadi ini merupakan tekanan-tekanan, kezaliman-kezaliman apa yang dibuat oleh UMNO Barisan Nasional khususnya Perdana Menteri kepada rakyatnya. Bisnes likup tukang terbalik. Betul kawan-kawan kita daripada DAP daripada. Ini yang berlaku. Sebab itu bisnes pun kita nak buat rancangan susah. Jadi kita bagi tahu apa ni Najib lah. Jangan takutlah. Allah Taala dah rancang. Sebagaimana apa ni Dato' Fazli kata wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin. Engkau rancanglah, kita memang manusia merancang. Allah juga merancang. Rancangan Allah lebih baik. Ya. Nampak gaya rancangan Allah akan memberi kemenangan kepada kita. Percaya ke tidak ni? Insya-Allah. Insya-Allah kita lihat dengan apa ni semangat dan tuan dengan sokongan yang diberi kepada Pakatan Rakyat ada bunga-bunga untuk kita ke Putrajaya. Nak ke tuan-tuan ke Putrajaya? Nak. Pernah pergi ke tidak? Pernah. Belum. Kalau belum insya-Allah bagi kemenangan kepada Pakatan Rakyat, kita akan sambut rakyat di Putrajaya. Kalau tuan-tuan pergi sekarang ni kesunyian Pakatan apa ni Putrajaya. Betul. Banyak bangunan-bangunan yang tak berisi. Jalan besar tapi kereta tak ada. Kurang kereta. Mana pergi orangnya? Inilah yang perancangan. Lepas tu lapangan terbang dihinanya Datuk Seri Anwar. Tak hal masa tu dia Menteri Kewangan, dia yang perancangan untuk KLIA dibuka. Satu perkataan pun tak diberi kepujian untuk apa Datuk Seri Anwar. Inilah kezaliman. Khususnya mula daripada Cik Dek lah. Tuan-tuan kenal ke Cik Dek? Patutkah kita biarkan dia bercakap dia menghina kita tak? Bila dia buat penghinaan tak ada apa pun. Ini saya kalau bercakap sikit silap je. Siasat. Tak boleh silap cakap. Tak hal benda tu benda benar. Itu pandangan kita, persepsi kita. Lada dia nak saman kita pula. Menteri Pertahanan nak saman kita pula. Dia kata kita apa ni bocorkan rahsia negara. Rahsia apa pun kita bocorkan. Papa Gomo yang masuk kapal selam ambil gambar budak tengah makan, tengah masak, tengah operasi, tak apa pun, tak ada apa. Boleh Menteri Pertahanan bagi dia masuk. Rakyat sendiri tuan-tuan nak masuk, boleh dapat ke tidak? Haram, tak boleh. Sebab itu bila Pakatan Rakyat memerintah, memang saya protes. Kenapa pengkalan TLDM, pengkalan rakyat, kita larang benar orang awam ni nak melihatnya. Kenapa? Pergi ke ni, besok ada peluang masuk ke pengkalan TLDM Tanjung Gelang tu, tuan-tuan masuk ramai-ramai. Boleh? Masuk ramai-ramai penuh-penuh pergi tengok kapal mana yang tu. Mana kapal PV yang saya cakapkan, petrol vessel sepatutnya buat 27, baru buat 6 dah tukar brand, dah tukar jenama. Kenapa? Tanya dia orang. Ya? Tak hal kapal tu yang paling elok, yang paling sesuai untuk menguasai khazanah negara di lautan. Dari lautan Izek, 200 batu daripada pantai. Memang UMNO ni zalim. Bukan kita je dia zalim, Kelantan. Patutlah Datuk Ustaz Nik Razi baca doa tu. Hancur BN, hancur KO, BN, KBN, KO, KOBN. Patut ke dia baca ni tak? Patut tak? Kita di sini, lebuh raya daripada Kuala Lumpur sampai ke Kuantan jadi tak? Kami di Perak merentas lebuh raya. Di Kelantan satu inci pun tak ada. Di Pahang ada jugalah, di Kelantan tak ada. Tak zalim ke ni? Sedangkan projek tu telah diluluskan tapi duit tak dibaginya. Tuan-tuan dan puan, memang kita kena buang UMNO. Setuju tak? Ya. Memang buang. Kalau boleh besok pagi kita pilihan raya kita buang ke tak? Tapi apa kata kita luar kuasa kita. Ya. Tapi kita berlapang dada, kita tunggu saja. Najib memang dah tak ada pilihan. Dia akan terbubar juga insya-Allah 29 April ataupun 30 April. Itu bukan rancangan dia, itu rancangan Allah. Kamu kena bubar juga, tak boleh buat apa. Negeri Sembilan dah terbubar. Kiralah daripada 28 Mac sampai ke 28 April, 30 28 Mei. 60 hari dia kena buat pilihan raya. Jadi kalau tak buat, dia telah menyalahi undang-undang. Tak ada, dia kena buat juga, dia kena buat je. Kecualilah ada keadaan tertentu. Kalau dia buat lain cerita, lain keadaan, lain apa senario. Kalau macam 1969 Mageran, dia duduk berkuasa lagi. Itulah cara yang mereka untuk meneruskan kuasaan. Dan kita yakin dan percaya keadaan sekarang memang UMNO Barisan Nasional susah nak menang dah. Paling banyak saya rasa lah, ini telah saya. Kalau Dato' Fauzi kata jangan percaya, saya kata suruh percaya sikit lah. Kurang-kurang dia boleh dapat 100 je kursi.
100 je. Sebab itu dia tak boleh ikhtiar lagi. Yang dia yakin 100 je. Belum lagi cerita MCA tuntut tu, dia punya seat tu. Dia punya ni, MCA naik, DAP pukul. Betul? Macam mana pula dia kata bila DAP menang, Melayu terhakis. MCA lawan dengan DAP, Cina dengan Cina. Mana ada tambah kursi, kurang kursi tak? Kita dengan Melayu, baki dia memang kita punya lah. Ya, insyaAllah kita tidak akan apa ni, tidak akan teraniaya ataupun kehilangan kuasa. Ya. Pada malam ini sebagaimana saya ajak katakan tadi tuan-tuan, saya ajak tuan-tuan berperang, ya. Berperang gunakan minda dan pensel. Musuh kita siapa tuan-tuan amat? UMNO. Buat sikit, musuh kita siapa? UMNO Partai Nasional. Apa ni kejahatan dia tau tak? Kejahatan dia memang banyak dah, ya. Memang penipu betul. UMNO perasuah betul. UMNO pencuri betul. UMNO pengfitnah betul. Semuanya memang betul UMNO buat. Jadi memang itulah senjata kita untuk wawarkan kepada orang yang masih menyokong UMNO, khususnya rakyat negeri Pahang. Eh, memang UMNO tidak boleh dipercaya lagi Barisan Nasional. Ya, yeah? Begitu juga dengan rakan-rakan dia lah. Jadi sama-samalah ini mereka, suruh mereka berfikir, berubahlah, ubah. Ya, yeah? Orang Sabah kata apa? Ini kalilah. Apa dia kata jawab dia? Ini kalilah. Tukar daripada BN kepada Pakatan Rakyat. Kita nak lihat menteri besar daripada Pakatan Rakyat. Nak ke tak nak? Betul ke ni? Betul. Betul. Kita kena usahlah lepas ni. Kita dah tahu kejahatan UMNO. Ceritalah kepada rakyat kejahatan dia. Ha? Kita baca lagi. Kemudian kita tahu strategi dia. Strategi apa dia? Dia melaga-lagakan kita. Ha? Sebagaimana dicerita oleh apa Datuk Seri tadi. Melayu, dia gunakan Islam ataupun agama Melayu dan juga raja royal. Dia gunakan isu, dia gunakan propaganda, dia gunakan fitnah supaya kita berlaga-laga. Dia kata kita tak hormat raja lah, kita nak jadikan negara ni negara presiden lah. Ada dengar tak? Ada dia kata Datuk Seri Anwar nak jadi presiden pertama Malaysia. Sedangkan usaha-usaha itu Cik Dek yang buat dulu. Betul? Cik Dek yang berangan nak jadi presiden Malaysia pertama. Malangnya Allah Ta'ala tak izinkan, tak jadi. Tahu? Eh? Jadi kita lihat ni kejahatan UMNO Barisan cerita, eh? Yang dia kata kalau apa DAP menang, Pakatan Rakyat menang, DAP akan tukar kita jadi negara Kristian. Eh, mangkuk kita kata dia. Eh? Mana boleh kita nak ubah perlembagaan, kena masuk parlimen, kena dapat majoriti 2/3. Boleh ke apa ni orang Kristian dapat 2/3 majoriti? Tak boleh. Jadi inilah isu-isu yang dibangkitkan. Tapi orang kampung percaya. Tapi orang kampung sini tak percaya lah. Ha? Orang berserah ni insyaAllah dah dapat maklumat moden. Ya? Jadi inilah kita kena wawarkan kepada rakan-rakan yang masih tidak mau menyokong kita. Eh, bukan ke wawar, dalam rumah pun ada yang tak nyokong ni tak? Betul? Kena bagi tahu. Balik lepas ni, cakap apa ni Laksamana Tukun Salam. Bagi tahu suruh PPKO. Tengok keadaan macam mana kejahatan-kejahatan UMNO Barisan Nasional terhadap rakyat. Memang kita patut tukar. Dan kalau kamu pilih Pakatan Rakyat, kamu untung 2 kali ganda. Sekarang kamu dah sapu berim, terim, apa semua, belim, kedai rakyat seluruh Malaysia, klinik satu Malaysia, kamu dah ambil dah. Kamu dah terima dah. Bila kamu pilih Pakatan Rakyat, bagi tahu lagi. Lagi banyak macam-macam. Kalau saya baca ni apa? Harga minyak turun, lagi apa? Harga air turun, harga elektrik turun. Hapuskan tol, air banyak. Kalau kita baca manifesto apa ni Pakatan Rakyat yang telah kita edarkan, memang orang putih kata solid, lengkap. Kalau kita laksanakan ini, Pakatan Rakyat menang, kita laksanakan ini, insyaAllah negara kita akan makmur. Setuju je tak? Setuju. InsyaAllah. Lepas tu kita apa? Diwawarkan negara maju. Tuan-tuan boleh percaya ke Malaysia jadi negara maju 2020? Bohong. Tengoklah keadaan kita macam ni. Ya? Siapa yang maju? Putrajaya, Cyberjaya, Kuala Lumpur. Cyberjaya, Kuala Lumpur. Kuantan pun tak dapat. Sebab itu, kalau Pakatan Rakyat memerintah, saya cadangkanlah. Bagi peruntukan 1 bilion kepada semua ahli parlimen. Setuju tak? Tengok ahli parlimen bangunkan tiap-tiap kawasan dia. Dengan 1 bilion, dengan ikhlas, dengan jujur, dengan telus. InsyaAllah kita baru boleh maju. Kalau bagi kepada pusat, habis kita, duit kita tak ada. Tak sampai ke daerah ni. Khususnya berserah. Sebab itu kita lihat daripada dulu sampai sekarang adalah kemajuan sikit. Ya? Tapi peruntukan yang diberi, kalau 200, 250 ribu untuk DOT,
ahli Dewan Undangan Rakyat yang pergi ke rakyat 100 ribu je. Yang 150 ribu lagi semua dibulut. Begitu juga dengan parlimen, kalau 500 rakyatnya, kalau 1 juta, 500 turun ke rakyat, 500 lagi, wallahualam. Tuan-tuan boleh ke tidak? Ha, sebab itu kita jadi macam ni. Nasib kita. Kalau tidak, kita dah guna stadium. Tak perlu kita buat-buat kemah macam ni dah. Ya tak? Ha, InsyaAllah apabila kita memerintah nanti, kita akan laksanakan. Kepada sahabat-sahabat kita di dalam TLDM juga bekal-bekal besara. Saya selaku penasihat kebajikan rangkaian bekas Angkatan Satu ke Rabat. Ya? Kita duduk di bawah Lajnah Tanah dan Pembangunan. Apa ni? Pembangunan wilayah dalam PAS. Kita perjuangkan untuk bekas-bekas tentera ni dikurniakan dengan 20 ekar tanah dan juga 2 tapak lot rumah. Ini termaktub di dalam Perintah Majlis Angkatan Tentera tahun 1973, tuan-tuan dan puan, khususnya bekas-bekas tentera. Ada ke tuan-tuan dapat yang bekas-bekas tentera ni ada? Tak ada. Inilah kita telah ditipu oleh Kerajaan UMNO Barisan Nasional. Mereka tidak usahakan, tak laksanakan untuk membantu bekas-bekas tentera. Ya, insya-Allah apabila kita merentas sebagaimana dipersetujui oleh Majlis Presiden, ya, PAS, Pakatan Keadilan dan juga DAP, kita akan laksanakan, kita akan usahakan supaya ia berlaku. Begitu juga kita kata orang yang tak berpencen. Sekarang ni kita dengar semalam ke, dia sibuk nak jumpa orang bekas tentera yang tak berpencen nak dibagi imbuhan. Saya tak tahu berapa banyak tapi nak ambil. Tapi kami menjanjikan insya-Allah apabila kita merintah, kita pastikan bekas-bekas tentera yang tak berpencen kurang-kurangnya 500 sembulan. Nak ke tak nak? Nak. Insya-Allah doa sama-sama kerja kuat. Ya, kita dapat merintah, kita akan laksana. Begitu juga dengan caruman. Caruman LTAT ini untuk khusus orang yang masih berkhidmat. Daripada 15% kita naikkan ke 20% caruman dia. Ya, jadi ini semua kita utamakan apa ni warga tentera dan juga bekas tentera. Oleh kerana itu menjadi tanggungjawab tuan-tuan untuk menyokong, menyokong calon-calon Pakatan Rakyat untuk memastikan kemenangan kami di peringkat DUN dan juga di peringkat parlimen. Kalau kita tak menang, kita tak boleh apa-apa tuan-tuan. Kita perlukan kuasa, ya. Kalau kita nak menegakkan Islam pun kita kena perlu kuasa. Menegakkan keadilan pun kena perlu kuasa. Sebab itu saya menyertai Pakatan Rakyat, kita nak hapuskan kezaliman. Tuan-tuan setuju sokong tidak ni? Kami menjadi ni untuk hapuskan kezaliman, hilang, kalau boleh kita nak hapuskan rasuah yang berlaku di dalam Kementerian Pertahanan. Ya? Begitu juga kita nak pastikan keselamatan negara insya-Allah dilaksanakan dengan sebaik-baiknya. Ada ura-ura ataupun bunyi-bunyi suara-suara mengatakan apabila Pakatan Rakyat merintah ataupun mengambil alih berlaku huru-hara. Kita tak dapat justifikasi macam mana boleh berlaku huru-hara apabila kita menang. Macam mana boleh berlaku huru-hara? Pakatan Rakyat menang, huru-hara. ABN menang, tak huru-hara. Tapi yang kita menang dekat Penang, tak ada huru-hara. Menang di Kedah, tak ada pun huru-hara. Menang di Kelantan, tak ada pun huru-hara. Tak? Menang di mana lagi? Lagi satu ni. Di Selangor, lagi multinational state. Tak ada huru-hara. Yang nak buat huru-hara siapa lagi? UMNO International lah. Bagi RM20 huru-hara tak? Allahu Akbar. Insaflah wahai penyokong-penyokong UMNO, something UMNO. Berdosa tak buat kerja tu tak? Ya, mengapa tak bersama kita? Ya, kita buat amal ma'ruf, nahi mungkar. Sama-samalah kita ni laksanakan. Allah Ta'ala telah berfirman, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah Ta'ala jadikan jin dan manusia untuk beribadat, menyembah Allah. Yang kamu jadi samseng tu kenapa? Nak pergi Felda tak bagi kenapa? Nak masuk dalam Felda tak bagi kenapa? Felda bukan pak kamu punya, rakyat punya. Kan negara demokrasi. Inilah kejaksaan UMNO Barisan Nasional. Tuan-tuan tak masih lagi nak bersabar ke? InsyaAllah PRU 13, peperangan rakyat umum ke-13. Serang semua pusat-pusat undi. Khususnya bekas-bekas tentera ni lepas mengundi ada kerja lagi. Kita tengok orang yang datang mengundi tu, rupa dia macam mana? Kalau rupa dia lain je, bagi dia ajak minum kopi tempat lain lah. Tak payah pergi mengundi. Betul? Boleh ke bekas-bekas tentera ni? Boleh. Ini kita ni nak halang daripada mereka menentukan arah tuju kita. Ya? Kalau dia dah buat di Sabah Sarawak, di Sabah, jangan dia buat penyakit ni di Kapahang. Boleh? Khususnya di DUN Berserah. Ya, kita pastikan DUN Berserah, kita menang, insyaAllah rakyat akan lebih bahagia. Ya, kita orang tala tipunya. Tanya kawan kita ni. Tala tipunya. Ya, insyaAllah kita cakap,
kita bikin. Ya, kita taat kepada Allah, taat kepada Rasul, dan insya Allah kita taat kepada kedua ibu bapa, taat kepada pemimpin. Pemimpin yang macam mana? Bukan pemimpin sekarang tak? Pemimpin sekarang susahlah sikit kita nak taat. Ya, kita taat mengikut undang-undang negara. Ya, kalau kerja buat dia, kita susah nak percayalah. Ada? Eh? Itu pun orang Pahang juga. Nanti takut orang Pahang marah lah. Kita nak singkir orang Pahang ni. Siapa? Siapa? Boleh? Ha. Menteri besar kita nak singkir. Perdana Menteri orang Pahang pun kita nak singkir. Oleh kerana kelaku-kelaku dia yang kita tak boleh terima. Tak apa ni? Tak selari dengan perintah Allah dan sunnah Rasulullah SAW. Boleh ke tidak tuan-tuan dan puan? Boleh. Jadi pada malam ini saya dah bagi tanggungjawab. Dapatkan penyokong, tambah penyokong untuk memastikan DUN berserah menang dan seterusnya Parlimen Indra Mahkota dipertahankan. Boleh ke tidak? Boleh. InsyaAllah. Dengan kata-kata itu, mudah-mudahan tuan dapat sedikit maklumat dan baliklah. Luar-luarkanlah kepada rakan-rakan kita supaya kita dapat yang terbaik ya, apabila PRU ke-13. Saya ingin juga melihat kalau boleh kita doakan Tuan Ibrahim jadi Menteri Besar. Setuju? Setuju. InsyaAllah. Kan untuk maklumat hadirin sekalian. Kalau orang Sabah kata apa? Ini kalilah. Tukar, ini kalilah. Tukar. Apa ni membuja lalu? Lawan tetap. Lawan. Tampil. Allah. Gempur. Wira. Gempur. Wira. Gempur. Wira. Dan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.